Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam Malaysia Madani dan salam Kelang Lestari Aspirasi Negara Gemilang Pada hari ini 29 April 2025 kami akan membuat liputan secara langsung Perhimpunan Bulanan Kementerian Pendidikan Malaysia bertempat di Kompleks Ibu Putrajaya Pak Sihak, apakah tujuan majlis ini diadakan? Baik Nuri, Tujuan majlis ini diadakan adalah untuk menyampaikan amanat kepimpinan dan memperkukuh-ukuhah sesama warga pendidikan. Wah, menarik! Saya juga dipahamkan, ada Syokis Teknologi Digital. Boleh tak cerita lebih lanjut? Ya, betul tu Nurin. Showcase ini menghimpunkan pelbagai inovasi pendidikan digital sejajar dengan usaha transformasi pendidikan negara. Wah, menarik sungguh inisiatif ini. Kan, Nurin? Ha, tunggu apa lagi? Jomlah sama-sama kita saksikan perjalanan majlis pada hari ini. Jom Bersama saya Cik Fatinah Fatihah, R&D &E, Section Leader dari Micro Concept Tech Baik, boleh Cik jelaskan apakah tujuan utama Micro Concept Tech ini dibangunkan? Uh, okay. okay, selamat pagi. Uh, tujuan utama Micro Concept Tech ni dibangunkan adalah untuk kita nak menyediakan uh, pembangunan untuk bahan bantu lah kepada student-student. Kita, kita nak memperkenalkan uh, STEM dan juga kita sediakan training. Uh, seperti yang adik boleh nampak lah, kita ada sediakan pelbagai modul dari pelbagai peringkat. Dari umur enam tahun dan juga sampailah ke uh, sekolah menengah dan juga peringkat universiti juga. Pada hari ini, saya bersama dengan Puan Nur Aya Elia Pinti Muhammad. Baik, selaku penolong pegawai pendidikan daerah. Baiklah, Puan, baiklah, Cikgu. COE iaitu singkatan daripada Center of Excellence. Boleh Puan jelaskan apa itu COE dan bagaimanakah COE ini dapat membantu untuk perkembangan pendidikan digital? Okey, uh, untuk... Uh penerangan daripada yang di seperti yang ditanyakan tadi ialah COE ini sebenarnya satu pusat uh, yang uh, ditempatkan semua kemudahan digital setempat uh, ya yeah, di dalam daerah contoh di daerah Sepang kami ada dua uh, pusat COE yang mana pusat setiap pusat EOE, COE ini dibekalkan dengan peralatan digital yang mana uh, menjadi pusat guru dan murid untuk datang belajar dan uh, membuat latihan di pusat ini. Uh, ini ini akan menyokong uh, pendidikan digital di setiap kawasan yang ditempatkan pusat COE. bersama dengan saya Puan Syasha Ali Penulis novel daripada Bling Book Baiklah Puan Soalan saya ialah Pada pendapat Puan Apa yang membezakan buku Bling dengan penerbit lain? Terima kasih atas soalan. Uh, bezanya kami di Blink Book pada tahun ini adalah kami satu-satunya penerbit yang mempunyai rak maya dan eksklusif. Tidak boleh dicita rompak dan yang seronok yang lagi pada tahun ini kami akan berikan secara percuma rak maya bernilai RM300 kepada seluruh sekolah di Malaysia. Ha, itulah yang unikannya Blink Book pada tahun ini. bersama dengan saya Dr. Hairah Asma binti Baharun Ketua Penolong Pengarah Bahagian Sumber dan Teknologi Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia Baiklah Puan um, Boleh Puan ceritakan tentang Delimaflix, seberas sedikit tentang Delimaflix dan manfaat penggunaan Delimaflix sebagai pelajar Okey terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada TVPSS SMK uh, PRZ ya. Yeah. Uh, Okey kerana uh, berada di uh, booth Delima Flix sini ya. Uh, untuk semua, Delima Flix adalah satu sistem persara berziti pintar yang menyokong pelbagai bahan-bahan interaktif. Kami ada juga pelbagai bahan-bahan yang boleh dimainkan uh, secara di layar web di mana kami uh, semua murid atau guru boleh mengakses uh, Delima Flix ni melalui pelantar Delima menggunakan ID delima masing-masing ya. Uh, jadi ada pelbagai bahan-bahan interaktif uh, di situ termasuklah komik digital interaktif, uh, kita ada juga uh, buku, buku teks uh, digital kita ada video interaktif dan juga pelbagai lagi bahan-bahan yang menarik yang boleh dilayari oleh uh, semua guru dan boleh menjadi uh, apa rujukan kepada guru dan boleh dimainkan pada bila-bila masa dan di mana-mana sahaja Bersama dengan saya pada kali ini Puan Salma Hanim pengarang kanan editorial daripada Didik TV KPM. Baiklah puan, soalan saya ialah pada pendapat puan bagaimana Didik TV membantu murid dalam pembelajaran? Okay, uh, terima kasih. Uh, Didik TV ini adalah uh, saluran TV pendidikan KPM yang mana ia uh, memberi akses percuma kepada uh, semua murid, murid di seluruh Malaysia. So, fokus utama Didik TV adalah Uh, mata pelajaran dan juga uh, mata pelajaran kur kurikulum yang kita berasaskan kepada silibus sekolah dan juga kita uh, memberi fokus kepada kurikulum dan juga didik ibu so, kalau kita melihat dari segi kurikulum kami membawa uh, mata pelajaran yang diajar di sekolah uh, ke pentas uh, TV maksudnya kita mengajar setiap mata pelajaran akan diajar Uh, mengikut slot-slot lah, kita ada prasekolah, kita ada tahap 1, tahap 2 dan kita juga ada uh, uh, slot untuk uh, sekolah menengah, menengah rendah dan uh, menengah atas jadi setiap uh, tahap itu kita bawakan semua mata pelajaran yang diajar di sekolah uh, jadi guru-guru yang mengajar pun adalah guru-guru yang uh, mengajar di sekolah uh, yang membantu murid-murid untuk lebih memahami Uh, isi kandungan apa yang tidak tidak mungkin tidak dapat diajar di sekolah tetapi kita bawa ke uh, didik TV. Jadi dari segi angle pembelajaran mungkin sedikit berbeza. Jadi uh, orang kata kita dapat kefahaman tu yang lebih lah kan. Jadi murid-murid kalau misalnya dia mungkin tidak uh, tidak dapat memberi fokus di waktu kelas jadi dia boleh menggunakan didik TV sebagai bahan untuk ulangkaji di rumah dan di mana-mana sahaja sebab didik TV ini bukan sahaja boleh diakses melalui televisyen tetapi juga mereka menggunakan, boleh uh, mengakses didik TV ini atau menonton didik TV ini melalui uh, laptop, handphone, uh, ipad dan sebagainya jadi uh, dia adalah merupakan uh, uh, satu platform di mana murid-murid boleh menggunakan sebagai uh, tempat untuk mengulang kaji mata pelajaran Bersama-sama dengan saya Puan Mazni binti Ayub, jawatan kuasa penerbitan projek 125 judul buku di bawah buku Pena Malaysia Madani. Baiklah puan, boleh puan ceritakan sedikit kongsikan serba sedikit tentang penerbitan 125 judul buku ini. Um, penerbitan ini kami telah menerima dana daripada PMX uh, uh, untuk menerbitkan 100 terus pada asalnya hanya 100 buah buku tapi uh, kami telah berjaya buat 125 buah buku um, yang um, uh, yang kategori uh, puisi ada cerpen ada buku untuk kanak-kanak pun ada. Um, projek ini uh, dijalankan um, di, di bawah um, Pena iaitu Persatuan Penulis Nasional. Uh, jadi kami namakan projek ini uh, Pena um, projek Pena Malaysia Madani. Um, pemilihannya adalah di mana kami memanggil semua penulis terbuka kepada semua uh, semua lapisan umur untuk menghantar manuskrip. Uh, kemudian kami akan pilih. Uh, jadi yang terpilih akan terbitlah bukunya dan kami akan bayar royalty dan penulis akan dapat 10 buku naskah penulis. Kemudian um, kami akan um, salurkan kepada perpustakaan dan juga KPM untuk dibahagi-bahagikan mengikut mereka punya um, apa tu mereka punya kapasiti lah um, setakat ini uh, penerimaan manuskrip ketika itu um, lebih daripada 300 hmm. uh, kami target 100 kami sasarkan dalam akan dapat 100 ke 200 tapi kami dapat lebih daripada sasaran hmm um, projek ni berlangsung lebih kurang dalam 6 ke 7 bulan. Hmm. Ah, ha, gitulah. Jadi dia menerima manuskrip uh, daripada pelbagai umur. Ah, ya. Ah, ya, sangat menarik ya. bersama saya Tuan Mohedin, penolong pengarah dasar pendidikan digital. Baik Tuan, bolehkah saya tahu apakah objektif delima diwujudkan di sekolah untuk murid dan guru? Okey, terima kasih Adik Aida kerana bertanya bertanyakan soalan objektif delima ini sendiri apa dia. Jadi sebenarnya delima ni diwujudkan adalah untuk membantu adik-adik semua di sekolah, di rumah dan juga membantu cikgu-cikgu di sekolah, di rumah untuk membuat semua tugasan ke bagi uh, pembelajaran sendiri ke Semua boleh buat Tanpa mengira masa, tanpa mengira tempat uh, Jadi sebenarnya Delima ni kalau adik-adik buka ada semua bahan Kalau nak kata bahan-bahan uh, pembelajaran uh, buku teks ada Bahan pembelajaran uh, yang digital yang lain semua ada Pertandingan, uh, aktiviti uh, Yang terbaru sekarang kita ada Delima Flix Dalam Delima pun ada jadi macam-macam ada Kalau buka je tu memang memang takkan takkan puas lah Sebab kalau yang adik-adik yang minat uh, gamifikasi pun ada Yang minat uh, kalau nak, nak guna tools-tools macam Google punya Nak buat kerja, nak buat nak buat hobi pun boleh Semua ada dalam delima Jadi sekarang ni uh, memang delima ni disediakan di, di untuk adik-adik uh, semua Dan guru-guru di sekolah Jadi cuma perlukan ID delima dan akses Masuk dan guna saja. Itu je. Okey. Dengan berakhirnya perhimpunan bulanan pada kali ini, pastinya Kementerian Pendidikan Malaysia terus komited dalam memperkukuh sistem pendidikan negara melalui pelbagai inisiatif dan pendekatan strategik. Segala amanat yang telah disampaikan akan menjadi panduan dalam usaha memperkasa kualiti pendidikan untuk memberi manfaat khususnya kepada warga pendidik dan murid di seluruh negara. Sekian yes. sahaja daripada kami TVRZ Inspirasi Info Kreatif.